Kementerian Kesihatan Malaysia ini memaklumkan bahawa terdapat 201 kes yang telah pulih dan dibenarkan discharge pada ward daripada ward pada hari ini. Ini menjadikan jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya daripada jangkitan COVID-19 dan telah discharge daripada ward adalah sebanyak 2,967 kes, iaitu bersamaan dengan 56.5% daripada jumlah keseluruhan kes. Sehingga 17 April 2020 jam 12:30 hari, terdapat 69 kes baru yang telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 5,251 kes.